Hai guys dan selamat datang bersama saya Fazli di MWC 2018 Barcelona. Dan hari ini kita ada peranti Samsung Galaxy S9. Samsung Galaxy S9 dan S9 Plus mempunyai bentuk dan fizikal yang sama. Segi perubahan pada bateri dan RAM, spek pula menggunakan Exynos 9810 untuk Asia dengan 4GB RAM pilihan sehingga 6GB. Storan juga bermula 64GB sehingga 128GB serta menyokong microSD card slot. Antara yang terbaru daripada peranti Samsung ini adalah kameranya. Dan kali ini Samsung menambahkan kamera kedua menjadikan telefon S-series pertama mempunyai dual camera. Dan bukan sahaja dual camera yang biasa, kamera ini juga turut menyertakan aperture yang boleh dilaras. Maksudnya kamera ini mempunyai dua aperture setting iaitu f1.5 untuk keadaan malap dan f2.8 untuk pencahayaan yang cerah. Antara yang menarik juga, kamera ini menggunakan sensor mempunyai DRAM yang pantas bagi menangkap video slow motion sehingga 960fps pada resolusi 720p dan juga mampu merekod video 4K pada keadaan 60fps. Samsung Galaxy S9 juga menggunakan Android Oreo dengan antara muka Samsung Experience UI 9.0. Samsung juga menyertakan pilihan untuk menggunakan Android ini dengan landscape mode, jadi tidak lagi perlu pusingkan selepas melihat movie mahupun membalas mesej semasa menonton video mahupun aktiviti yang lain. Walaupun Bixby banyak mendapat kecaman tidak sebagus Google mahupun Siri, kontroversi asisten ini nampaknya Samsung memberi tindak balas dengan menambah baik asisten mereka dengan menambah direct translation daripada kamera. Di samping itu juga, Samsung turut menyertakan fungsi AR emoji bagi mereka yang suka membuat emoji untuk dihantar kepada rakan-rakan dan boleh memilih reaksi mahupun pakaian yang boleh diubah mengikut cara anda sendiri. Samsung Galaxy S9 kali ini mendapat sentuhan daripada AKG, iaitu jenama popular untuk speaker dan headphone. Pada Galaxy S9 menggunakan stereo speaker yang dioptimiskan oleh AKG dan mendapat sokongan bunyi daripada Dolby Atmos. Melalui sentuhan ini, Samsung menjanjikan bunyi yang lebih baik daripada peranti sebelumnya. Selain itu, perubahan fizikal pada Galaxy S9 kali ini adalah kedudukan fingerprint yang diletakkan pada bahagian kamera. Adalah kedudukan fingerprint kini diletakkan pada bawah kamera bagi memudahkan jari untuk mencapai fingerprint bagi menyahkuci peranti. Berbanding tahun lepas, Samsung lebih mengutamakan iris scanner mereka untuk menyahkuci peranti dengan menggunakan mata sahaja atau facial recognition. Bercakap tentang facial recognition, Samsung juga menyatukan security iris scanner dan facial recognition untuk meningkatkan tahap security peranti. Samsung Galaxy S9 ditawarkan dalam 3 pilihan warna iaitu Lilac Purple, Midnight Black dan Coral Blue. Tarikh jualan belum lagi ditetapkan di Malaysia. Harga Samsung Galaxy S9 bermula pada harga RM3,299 sehingga RM4,399. Jadi itu sahaja daripada saya, Fazli Halim, untuk Amaz. Kita berjumpa lagi di video seterusnya.